Maka setengah daripada segala faedahnya yang bangsa dunia bersedap-sedap dengan yang didengar dan menyampaikan ia kepada memahamkan segala perkataan yang didengar. Antara tujuan yang Allah bagi pada kita ni telinga ni tuan-tuan untuk habuan dunia dia ialah supaya kita dapat faham. salih ala si Muhammad supaya kita mampu mendengar, salli ala bersedap-sedap dengan salih ala si Muhammad. Uh, salli ala si Muhammad bersedap-sedap yang didengar uh, supaya kita ni dapat mendengar lah uh, uh, dengar benda sono dengar benda berita dengar apa sebagainya tujuan yang pertama dan salih ala sayyid Muhammad <coughs> dan salih sayyid menyampaikan akan memahamkan segala perkataan yang didengar bukan sekadar nak dengar tapi nak faham itu uh, paling utama kadang-kadang dengar tapi tak faham susah juga tapi kalau langsung tak dengar tak dengar dan tak faham Ha, Kadang dengar tapi belum tentu faham. Kalau langsung tak dengar, langsung tak faham. Itu cerita dia. Jadi tujuan dia untuk bangsa dunia ialah bersedap-sedap dengan apa pendengaran kita duduk dengar. Dan yang kedua ialah untuk kita memahami apa yang nak disampaikan kepada kita. Dan setengah daripada faedah yang bangsa akhirat itu ialah mendengar ia akan Al-Quran dan akan hadis Nabi SAW dan segala ilmu yang memberi manfaat. Kerana banyak ini akan segala faedah adalah pendengar itu lebih afdal daripada penglihat. Dia kata yang untuk bangsa akhirat pula tujuan Allah menjadikan telinga kita tu untuk habuan akhirat ialah untuk mendengar ayat-ayat Al-Quran. Dan untuk mendengar akan hadis-hadis Nabi SAW sebagai bekalan kita nanti di akhirat. Sebut apa tuan-tuan? Dengar, dengar Al-Quran. Dengar hadis-hadis Nabi SAW. Dengar ilmu-ilmu yang bermanfaat supaya kita nanti jadi bekal yang baik nanti di akhirat tapi satu lah tuan-tuan sedap tak saya nak tanya telinga kita ni dia salah satu benda yang memenuhi jiwa kita ialah mendengar satu benda yang sedap orang bercakap sedap pun kita sedap dengar antara orang bercakap sedap ni tuan dan puji orang puji kita sedap dah dengar Tuan-tuan ni pasal apa? Posa ke malam-malam? <laughs> sedap tak orang puji kita? Tak kan? Kalau orang maki kita sedap tak? Tak sedap. Ya, tak, sedap. Orang puji kata, ihang, segaknya lah ni, ihang, nampak soleh. Putih. masuk tu, eh, sedap je dengar. Tengah lah, Syahmat. Salih Allah Dengar nyanyi-nyanyian, sedap tak? Sedap. Maki-makian, tak sedap. Tak ya, nak Tapi kalau maki orang lain dengar kita, sedap. <laughs> maki orang lain, tambah orang kita meluat, maki tu, sedap kita dengar. Tak tapi kalau orang maki kita tak sedap. Telinga kita ni dia akan senang untuk menerima benda yang memenuhi hati kita ni daripada benda yang sedap-sedap kita dengar. Jadi tuan-tuan sekalian, saya Muhammad, tidak ada benda, tidak ada nasyid, tidak ada lafaz, tidak ada nyanyian yang lebih sedap lagi daripada bacaan Al-Quran. Setuju dengan saya? Setuju kan? Tidak ada lirik yang orang mampu tulis yang boleh challenge daripada huruf-huruf perkataan-perkataan ayat-ayat dalam Al-Quran yang kalam daripada kalam kalam Allah. Setuju tak dengan saya? Setuju. Kenapa ini bersepa ni. ni. <guluh> saya hari ni tuan-tuan cerita, Minta tak ada makan. Oh, kuliah subuh tadi dekat Ipoh. Di, di, dalam sebulan tu ada satu kuliah subuh yang sangat jauh. Kan? Saya keluar pukul 4.45 keluar dari rumah dah subuh ke ipoh. Main subuh ni kuliah subuh. Lepas tu kuliah subuh kuliah doha Faham? Tak sempat makan tengah hari. Balik-balik lagi -balik, balik sampai dekat dekat madrasah ada ada Said Azmat, ada kuliah zuhur. Lepas kuliah zuhur tu tadi ni ada duk settle satu isu lah pasal pendaftaran mahat apa semua. Lepas tu pula Said Azmat ada kontra, tukang nak tanam pokok pula mai. Nak mai kuliah tadi baru perasan Lor tak makan tengah hari hari kan, ni. Kan. kalau nak cerita tak mau hangguk ni saya lagi tak mau hangguk tu tak lapar ni betul lah. <laughs> tu tanya apa puasa ke apa lama lain tanya pun tak mau hangguk Gil Giling pun tak mau hangguk pun tak mau ni kan. Tu tak usah Tak ada benda selia semak tidak ada ayat yang sepatutnya lebih sedap daripada al-Quran. Tetapi kita berasa sedap dengan Al Quran. Ha tu soalan dia tu. Kalau tanya tadi, betul ya tak? tak ada ayat yang lebih hebat daripada Quran semua hanggu betul ya tak ada lirik yang lebih sedap daripada Quran betul ya tapi kita berasa sedap dengan Quran ha ah, tu nak tanya tu telinga kita bila dengar Quran berasa sedap tak macam mana kita dengar lirik-lirik lagu dalam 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 radio dalam CD sebagainya tu nampak faham ke soalan saya ni sedap tak hati sendiri jawab Hati sendiri boleh jawab. Waktu kita duk dengar orang duk baca Quran dengan kita dengar nasyid, nasyid lah kita ni kira orang nasyid lah kot. Dengar tak dengar lagu merepek merepek rock kapak ke apa tak, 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 tapi kadang-kadang jadi ke. Sambil lah kita sangat ngantuk-ngantuk tuan tukar sinar FM muzik retro terbaik. <tosimut> dengar lagu <tosimut> keunggulan cinta lah ya soalan Kadang-kadang kira jadi ke. Macam Biasa dengar nasyik lah kot. Tidak pun kasidah. Hatta kasidah sekalipun. Boleh tak challenge dengan ayat Quran? Tak. Hebat. Lirik paling hebat sekalipun. Tak akan boleh challenge daripada susunan ayat dalam Al-Quran. Cumanya kita tak sedap dengan Al-Quran. Pasal apa kita tak sedap? Bukan salah Al-Quran. Tapi salah tak ni. Hati kita ni. Hati kata tak reti nak timbang mana satu betul, mana satu sedap, mana satu, satu tak sedap. Saya so, simak. Pasal apa? Pasal kotaknya hati kita ni. Tuan-tuan, bagi alasan pula. Ustaz, kami dengar nasyid, kami faham. Dia kata apa? Rasulullah dalam mengenangmu. Kami faham. Saya simak. Kan? Dengar dia baca khasidah tu, tambah khasidah bahasa Melayu. Faham. Kampai boleh teriak. Al-Quran, Al-Quran tak faham Ustaz tu yang tak berapa nak boleh feel tu. Saya main. Tapi dengar nasyid Arab boleh sedap pula. Lau kana bainana al-habib. Kan? Tuan-tuan dengar kan? kan? Sedap tak? Sedap. Faham tak? Dok pun. Betul tak ni? Lagu Hindustan lagi tak faham sepatah. Dia hapai daripada awal sampai habis. Faham sepatah? Maksud dia apa? Bukan cerita faham tak faham. Tapi hati tak boleh nak terima kesedapan Al-Quran. Eh, tak tahulah tuan-tuan macam mana hati kita ni. Cerita kita semua lah tuan-tuan. Sopar yang dengan saya pun. Maksud dia tuan-tuan, eh, -tuan, kita ni jauh daripada merasa sedapnya Al-Quran yang sepatutnya kita rasa sedap. Telinga kita ni tak boleh nak masuk Al-Quran tu sebagai satu yang sedap untuk jiwa kita. Apa yang apa yang duk differentiate sedap dengan tak sedap ni? Sedap tak sedap bukan duduk tang ni. Sedap tak sedap duduk tang ni. Setuju tak? Eh? yang duk proses benda tu sedap tak sedap tu bukan duk tang ni. Tang ni dia cuma dia cuma lorong untuk dia masuk aja. Tapi yang duk proses sedap ke tak sedap tu level mana sedap tu? Tuan-tuan. Eh, tuan-tuan ada orang yang dia tak boleh nak dengar yang lain. Tak sedap macam mana dia dengar Al-Quran. Dia dengar orang baca al Quran Ustaz Syekh Muhammad dan Allah Nabi SAW pernah panggil sahabat-sahabat mai duduk depan aku tolong bacakan al-Quran untuk aku. Sahabat ni nak baca Nabi SAW alaihi pasal apa? Pasal Nabi rasa sedapnya bacaan al-Quran sahabat tu. Allahumma salli ala Syekh Muhammad. Dalam satu riwayat cerita tuan-tuan pada zaman sahabat Rasulullah SAW Nabi dah wafat Pada zaman sahabat Rasulullah Dia melalui rumah-rumah di kawasan Masjid Nabawi tu Melalui kawasan rumah Malam-malam tak pernah sunyi daripada bacaan Al-Quran Tuan-tuan boleh bayang tak? Taman kita Nak tukar macam taman kita tu Taman kita tu Kalau lalu celah-celah Lorong-lorong taman-taman kita tu, Yang duduk dengar di rumah orang tu lah Bacaan Al-Quran oh, Macam tu keadaan Suasana di rumah-rumah di sekitar Masjid Nabawi Pada zaman para sahabat Pasal apa? Pasal Al-Quran ini merupakan satu hiburan yang sangat sedap didengar oleh telinga-telinga manusia. Pada. Pasal apa? Pasal hati bersih daripada dosa. Allahumma salli ala sayang Muhammad. Alhamdulillah ni. Dengar Al-Quran.